saya Riz daripada OI. Hari ini kita bersama dengan Aziz Harun dengan music gathering dia. So kita tanya sikit daripada segi bikinan lagu, pencetusan idea, apa yang lebih menyumbang dalam penyediaan konsert sendiri. Aziz ada team dari Fifth Music tu yang selalu menyokong, macam Mike Chan, Faisal Tahir, Makin. Diorang selalu tolong Aziz buat lirik lah. Idea pun diorang selalu bagi. Macam Beautiful ni, diorang support idea Aziz. Melody diorang semua cipta. Diorang bagi Aziz melody, draft, dan diorang kata apa kau dapat tulis ni, tulis lah. So diorang tolong Aziz lah. Kalau konsep muzik ni, memang Aziz suka konsep memang pop macam ni ke? Ataupun mungkin in future akan lebih macam raunchy, lebih energetic macam tu? Aziz sendiri selalu dengar macam lagu-lagu macam ni, macam acoustic, pop, macam Nishira, Jason Mraz, John Mayer. So Aziz sendiri minat dengan genre ni. Tapi hopefully dalam masa akan datang, Aziz akan riliskan satu ballad. InsyaAllah, something slow, something lebih pasal cinta ke. Memang cukup umur lah. Now lagu-lagu positif je. Beautiful ni single terbaru Aziz, single kedua Aziz lepas Senyum. Beautiful ni tentang macam Aziz nak build confidence lah kepada semua teenagers atau pendengar-pendengar lagu ni lah. Aziz punya fans apa semua. So inspirasi lagu ni pun dari Twitter, how orang selalu komen pasal diri sendiri tak cukup lah, macam badan besar lah, and then how muka berjerawat lah. So Aziz nak tarikan semua idea-idea tu negatif and replace it with positive and telling them that they are beautiful. Dulu macam orang cakap dulu, Aziz macam chubby sikit. Lepas tu sekarang dah turn fit lifestyle lah macam tu kan. Cuba cerita sikit apa step yang Aziz buat. Aziz banyak main bola kat sekolah. Lepas sekolah dengan kawan-kawan ke gym, semua tu maintain badan, fitness, nak buat muscle sikit. So tu gym sama main bola. Lately orang lebih suka macam boy band, dancing band. Apa Aziz punya strategi untuk top off lah konsep-konsep macam tu? Aziz guarantee tak akan menari dalam kerja Aziz. Kalau Aziz tak dapat menari, I can't dance. So Aziz punya strategi ialah untuk improve Aziz punya guitar skill. Hopefully dari akustik guitar dapat main electric guitar and band, rock band sendiri. So strategi Aziz first start dengan akustik guitar and hopefully dapat dengan band macam FT juga. Biasanya dekat Malaysia ni, bila kita dah popular ataupun dah dikenali, kita akan dapat tawaran berlaku, modeling semua. Kalau macam tu, ada tak macam teringin ataupun terniat sikit untuk involve? Kalau ada rezeki tu, definitely macam nak juga, nak try out juga. Tapi berlakon, tak sangat kot. Sebab Aziz tak pandai berlakon sangat. Tak pandai berlakon, tak pandai menari. So in future dengan cerita nak ambil degree in economics, yes. Macam tu. So contoh lah, sekiranya terus dia belajar, macam mana carry nyanyian? Aziz cuba nak buat apa yang Aziz buat sekarang. Sekolah, ulang alik, Malaysia, Brunei. Hopefully dalam masa akan datang, macam sudah Aziz kat uni apa, cuti-cuti sama, Aziz dapat turun kat KL, Malaysia. Macam Hani Suraya lah. Macam perfect example, macam Hani Suraya, Aziz punya record label mate. Dia jadi doktor kat EJ. Tapi kalau macam cuti panjang, dia turun kat KL. Single lagu tu yang Aziz nak buat juga. Okay, bagi pesanan sikit kepada peminat di Malaysia tentang lagu terbaru. Aziz nak say thank you kepada semua peminat-peminat Aziz kat Malaysia. Peminat OI yang melihat video ni right now. Aziz nak say thank you. Keep requesting lagu Aziz Beautiful kat radio station di Malaysia. And I like to say thank you lah untuk support Aziz. Oi, jom dengan lagu Beautiful Aziz.